satu, biar satu. Bismillah. Geng, hai, assalamualaikum. Hari ini berjumpa lagi di channel Win Extreme. Oke, alhamdulillah hari ini kita diberi kesempatan untuk berkongsi pengalaman ataupun berkongsi masalah-masalah motor ya. Oke, sekarang ini depan aku ada sebiji motor YS5 Dream. Oke, masalah motor ini sebenarnya meleret ataupun dia macam seolah-olah lambat ya. Bila kita pulas minyak tuh dia tidak sesuai dengan tenaga motor, dengan RPM dia lah. Dia seolah-olah macam bila kamu pulas minyak tu dia lambat naik, dia 1 sampai gear 4 dia lambat naik. Macam contoh bila kita pulas minyak nih, kalau yang normal, motor normal, kita pulas minyak dia terus terasa dia punya power ataupun terasa dia punya tenaga tuh. Tapi yang ni bila pulas minyak suara berdengung, tapi motor macam seolah-olah tertinggal di belakang dia punya tenaga tuh, macam tu. Oke, tanpa kita buang masa, kita coba bawa motor ni dulu, kita akan tunjuk lah. Oke geng, ini kita sudah tunjuk dia punya masalah motor. Dia seolah-olah macam lambat dia punya power teh. Untuk spek engine ni sebenarnya spek 110 dan ni aku belum bongkar habis lagi lah. Cuma ni dari segi nampak dari luaran memang spek 110, carburetor wave 125 dan menggunakan tengkuk kurang nampak. Tengkuk dia ni terlalu besar. Oke, kalau untuk tengkuk terlalu besar macam ni dan carburetor kecil macam ni, tidak serasi lah. Oke, kalau untuk tengkuk yang besar macam ni ataupun dia punya lubang terlalu besar ataupun size dia tu terlalu besar, memang untuk RPM bawah tu memang dia agak lidut lah ataupun dia lambat. Tapi kalau untuk top ataupun untuk long dia memang enak lah untuk pakai macam ni. Oke, apalagi kalau tengkuk ni keadaan dia pendek, memang lagi sedap lah. Boleh faham Jadi untuk tengkuk ni memang dah kita nampak dari luaran memang ada efek dari segi tengkuk. Kalau untuk dari segi landing clutch tu, sebab ni owner cakap dia pakai spring racing juga dan sudah pernah bawa bengkel, tapi masalah tu tak settle lah. Oke, sebenarnya motor ni memang dah pernah masuk bengkel dah untuk menghilangkan masalah yang kita hadapi sekarang ni. Cuma bengkel tu dah buat tapi masalah tak settle. Tu owner cakap lah dia dah buat tapi tak settle. Sedangkan bagian kelas tu memang dah bongkar habis, memang dah buat tapi tak settle. Jadi sekarang ni kita pun bertanya-tanya apa masalah di sebenarnya ni. Tapi sekarang ni kita tidak dapat bagi tahu masalah dia apa sebab kita belum bongkar, kita belum cek full lagi.
Nanti kita akan cek dan kita akan kongsi apa masalah sebenarnya motor nih jadi meleret. Oke, sedangkan motor nih spek kelas 1. Untuk top ataupun long dia memang enak. Itu memang Ono bagi tahu. Aku pun rasa tadi memang oke lah, dia ada power untuk top. Tapi kalau untuk bawah tuh mula-mula pulas memang dia agak lidut lah, lembab. Lambat tertinggal macam tuh dia punya power. Jadi sekarang ini kita akan bongkar dan kita akan cari tahu apa masalah sebenarnya. Nanti kita akan tunjuklah apa dia punya masalah. Oke, jom kita bongkar dulu, geng. Oke, geng, alhamdulillah ini project EX5 Dream ini udah settle masalah dia nih kurang boleh nampak dari awal video tuh apa sebenarnya dia punya masalah dia tuh ialah masalah meleret dan untuk masalah meleret tuh kita udah selesaikan, dan penyebab motor nih jadi macam tuh ialah salah satu dari yang ini. Oke, dari yang ini ini sebenarnya owner udah tukar mangkuk clutch racing, geng. Ini bukan standard dia punya leaning clutch pun dia agak lebar sedikit. Dia agak lebar. Oke. Ini aku tukar standard lah satu set. Dan untuk kedua ialah auto shoe. Oke, untuk auto shoe ini sebenarnya dia boleh pakai lagi, cuma alang-alang kerja aku tukar sekali lah, sebab keadaan auto shoe ini dengan mangkuk nih dia terlalu jauh. Nampak dari ini memang dia tebal. Bila kamu nampak betul-betul, auto shoe ini dia tebal, tapi kalau dia tebal tapi jarak dia jauh dengan mangkuk nih, tidak ada maknanya, geng. Auto shoe ini bila kamu masukkan dalam nih, dia punya jarak auto shoe dengan mangkuk nih dia agak jauh. Berbanding dengan yang normal. Kalau yang normal dia punya jarak tuh dalam sekitar 1 mm macam itulah. Jadi bila kita pulas minyak secara mengejut ataupun secara perlahan, dia terus ada respon ataupun dia terus ada tenaga. Oke. Tapi kalau yang ini dia lembab lah sedikit. Kalau kita guna yang ini, lagi satu dia punya auto shoe ini dia agak keras. Yang ini dia macam batu. Jadi bila nih auto shoe ini keras, walaupun dia tebal, tidak ada makna juga. Dia slip. Untuk auto shoe ini sebenarnya dia punya fungsi untuk RPM atas lah, untuk tenaga atas. Bila nih slip, ataupun dia ada haus, tenaga atas dia lembab. Dia lembab macam mana, bang? Dia lembab seolah-olah macam nilai. Aku contohkan, kamu naik bukit tuh menggunakan gear 3. Itulah seolah-olah terasa macam itulah lembab dia tuh. Kamu boleh rasakan bila kamu naik motor, bila naik bukit menggunakan gear 3. Dia seolah-olah macam itulah. Kamu pulas minyak tiada tenaga. Dia seolah-olah macam tuh dia punya keadaan. Boleh paham Itu kalau untuk auto shoe yang haus. Jadi untuk masalah meleret ini sebenarnya masalah dari yang inilah. Sekarang nih kita ada tukar bagian nih, clutch set. Masalah dah hilang, dan carburetor ini pun kita tukar sekali sebab owner pun dah beli alang-alang, jadi kita pasang sekali lah. Tapi kalau untuk masalah meleret itu sebenarnya tiadalah pengaruh dari carburetor. Tiada masalah dari carburetor. Tapi kalau dari segi tengkuk boleh jadi, sebab tengkuk yang asal tuh dia terlalu besar. Dia terlalu besar. Jadi sekarang ini kita tukar tengkuk yang kecil sedikit. Nampak keadaan dari luaran dia besar, tapi dalaman dia punya lubang size dia kecil. Itu tidak jadi masalah. Tapi kalau terlalu besar nanti akan menyebabkan RPM bawah lembab lah, maksudnya dia lambat. Lambat respon. Tapi kalau untuk top dia sedap kalau besar dia punya lubang. Boleh paham Untuk carburetor ini dia menggunakan carburetor TS, dan carburetor ini udah siap pasang lah semua, dan aku udah siap set. Tapi carburetor ini rasanya dia agak terlalu besar. Dia punya size main jet dia terlalu besar. Untuk turunkan main jet tuh belum tentu sesuai lah dengan spek engine, sebab carburetor ini memang dah dibuat dari kilang ataupun dia ada set macam tuh untuk main jet dan pilot jet untuk size carburetor dan lubang tengkuk ni lah. Jadi walaupun kamu tukar main jet kecil dari yang asal, tidak ada maknanya. Sebab carburetor ini memang dah besar, untuk lubang ni pun memang dah cukup besar, angin terlalu open masuk. Jadi kalau carburetor terlalu besar ataupun main jet terlalu besar, bila kita pulas minyak tuh secara perlahan dia agak macam kelebihan minyak, seolah-olah mau mati lah macam tuh. Sebab minyak terlalu lebih, api kurang. Ibaratkan kita siram tuh api menggunakan minyak terlalu banyak, dia tidak akan boleh membesar. Dia terus mati. Boleh paham Jadi kalau untuk carburetor besar ataupun main jet yang besar, kalau api tidak sesuai akan jadi macam itulah. Bila kita pulas minyak tuh secara mengejut, sebab dia terlalu besar, minyak terlebih. Itulah dia punya simptom-simptom lah. Untuk dari segi cam,
Untuk dari segi cam dah house jadi cam ni aku guna asal standard. Guna asal standard dan menggunakan spring valve racing. Mula-mula owner datang ke sini, spring valve ni masih standard tapi cam racing menggunakan brand IKK. Tapi cam tu dah haus, jadi aku tukar balik yang standard dan menggunakan spring valve racing brand Taicom. Cuma tu yang kita operate lah. Yang lain-lain tiada masalah dan tiada punca yang menyebabkan motor ni meleret. Kalau ada pertanyaan, bang, apa punca motor ni meleret? Punca sebenarnya apa? Punca sebenarnya motor ni meleret ialah yang ni. Clutch dan tengkuk boleh jadi. Tengkuk ni ialah masalah kedua. Masalah utama ialah yang ni, clutch plate. Meleret tu korang boleh nampak lah dari awal video tu. Korang boleh rasa bila masuk gear 1, dia seolah-olah bunyi dia macam tu. Dia lambat lah, seolah-olah macam landing clutch tu dia lambat balik. Bila kita buka pijak clutch ataupun masuk gear 1, pup, dia lambat balik macam tu. Dia lambat jepit. Dia macam sempat dia berdengung baru dia berjalan. Begitulah dia punya simptom motor ni awal mula datang ke sini. Alhamdulillah motor ni kita dah selesaikan. Kalau dari segi power tu ya normal. Power untuk dari segi spek 53 kelas 1. Kalau untuk dari luaran ni korang boleh nampak lah. Dari segi carburetor, tengkuk, yang lain-lain tidak masalah. Sekarang ni kita tinggal pemasangan cover dan ni. So ni pun semua dah settle. Aku dah try motor ni. Alhamdulillah memang dah berbeza dari awal Aku mau coba juga motor ni untuk bagi korang nampak, tapi keadaan gelap geng, hujan. Hujan ni motor semua ni geng, masih belum settle semua. Masih banyak kerja lagi geng. Jadi agak buat video tu kurang kesempatan sikit. Macam mana rasanya mau try juga nih. Tapi takut hujan geng. Kita coba dulu. Bismillah. Wow. Hujan geng, hujan. Aduh, hai. Masuk dia 1 Dia 1. Bismillah. Aduh, hai, hujan. Biar 1 1. Hujan geng, bahaya. Nanti masuk longkang. Alhamdulillah ya Habibi ya Maulana. Aduh, hai, hujan. Itu saja geng yang kita dapat tunjuk dalam keadaan hujan sebab iyalah takut juga kita bawa motor ni secara melulu, nanti motor ni jatuh, habis kita dengan owner. Korang boleh nampak lah perbezaan dari awal video selepas kita buat engine ni. Korang boleh nampak lah perbezaan dia dan respon dia tu macam mana. Bila kamu perasan waktu aku start engine ni, korang nampak bila aku plus minyak tu dia macam seolah-olah blow macam mau mati. Itulah yang macam kita bagi tahu tadi, sebab carburetor ni terlalu besar dan main jet pun terlalu besar. Jadi untuk dari segi spek ni, spek engine dan untuk size carburetor ni dan size main jet dia tidak sesuai lah. Dia tidak tune.
Oke, so dia terlalu besar. Jadi bila kamu pulas minyak macam tu, minyak tu terlalu banyak lah, seolah-olah macam tu lah. Sebab tu motor tu blow. Oke, dia blow seolah macam dia macam mau mati. Tapi kalau secara perlahan dia oke, steady macam biasa. Tapi kalau secara mengejut macam tu, dia mau mati lah. Dia macam adalah blow sikit sebab yalah macam kita beritahu carburetor ini terlalu besar. Kalau untuk carburetor ini dia memang sesuai dari segi size spek engine 56 ke atas lah. Oke, dia sesuai guna nih. Dia padan lah. Tapi kalau untuk spek 53 nih memang dia agak kebesaran sedikit lah. Oke, boleh paham ya? Tuh. Ini sekarang tinggal pasang nih dan cover. Lepas nanti kita akan suruh owner lah datang ambil. Insyaallah owner nanti akan coba perbezaan dia macam mana motor nih. Oke. Oke, mungkin itu saja untuk perkongsian hari ini. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Oke, thank you. Jumpa di next project. Let's go.